get this done. Ready? Go! Left 6. Over 3. Left 5. Right 3. Left 4. Left 4. Barrier outside. Right 4. Left 3. Right 5. Slippery. On dirt. Left 5. Barrier inside. Hairpin right. Handbrake. Barrier inside. Six. Hairpin right. Handbrake. Left 5. Into. Right 4. Cut. Hairpin left. Handbrake. Left 6. Right 5. Hairpin right. Left 4. Left 4. Right 5. Cut. Into. Left 4. Right 3.